Toleh ke kiri, ke kanan. Ha, tu sebab saya guna dua skrin sebenarnya. Okay, uh, sorry lah tadi uh, kita dah terlepas sikit iaitu tadi pun tak ada apa sangat pun. Hanyalah mengenai apa itu kanta. So sekarang ni kita nak kenal lah jenis kanta. Jenis kanta ni ada dua. Satu kanta cembung. Eh, satu kanta cekung. Cembung mestilah Tengok ada perkataan tambung kan? Kembung. Kembung tengah-tengah dia. Eh, kembung di bahagian tengah-tengah dia ni. Itu kanta cembung. Dan kalau kita tengok yang first ni, ah saya nak tanyalah cakap seorang-seorang tak seronok. Sekejap eh, saya kena keluarkan nama partisipan. Okey. Ah, saya nak tanya kepada insan yang bertuah lagi petang ni iaitu Asia Azman. Asia boleh respon saya? Huh, Kadang-kadang lain tau, ni biasa terjadi ni Dia agak slow je Okay, kalau Asia saya tak dengar lagi suara Hairun Nisa Umaira, Hairun Nisa Anak-anak jangan risau tau, saya bukan tanya soalan susah-susah pun Kita sharing-sharing je petang ni huh, Tak dengar dah suara Hairun Nisa Hanis Nadira Ya yes, cikgu Okey, Hanis. Um okey Hanis nampak kan uh, gambar kanta dui, uh, kanta cekung tu kan? Kanta cembung tu kan? Nampak I kan? Okey. Um bila Hanis tengok gambar rajah tu, ada berapa permukaan melengkung? Dua. Yes, good. Bila dua, maka nama dia kena ada perkataan dua. Terima kasih Hanis. Okey, thank you so much. So mesti ada perkataan dua. Tapi dekat sini, dekat nama kantar ni, kita tak katalah dua. Kita kata dui. Dui apa? Sebabkan ini cembung, maka kita panggil dia dui cembung. Okey, dui ni refer kepada dua. Dua. Eh, dua permukaan yang melengkung, yang cembung keluar. Yang melengkung keluar. Okey, tu dui cembung. Kemudian kita tengok satu. Ah, Okey, ini namanya plano cembung satu je permukaan melengkung dia dan satu lagi permukaan dia rata, flat. Eh? Sebab tu nama dia plano, plano ni flat. Uh, okay? Plano cembung. Dan satu lagi adalah meniskus, meniskus cembung. Okay, maksudnya uh, dia uh, cembung ni dua-dua uh, arah yang sama. Kalau Dwi cembung, satu ke kiri, satu ke kanan. Dia punya melengkung tu. Tapi kalau meniskus cembung, dua-dua arah yang sama cembung dia. Mungkin boleh ke kiri, mungkin boleh ke kanan. Okey, cekung. Sebelum saya buka gambar cekung, saya nak tanya Farhan Hakimi. Farhan Hakimi. Ye, ye go. Ha, kal Kalau kal cembung kan, uh, dia punya melengkung tu keluar. Kalau cekung, melengkung dia macam mana? ke dalam. Yes. Selalunya uh, kita kalau kita kaitkan dekat orang, bagaimana yang paling mudah kita nampak dia cekung? Muka. Ha. Huh. Okey, eh, okey. <laughs> dekat pipi kan, dekat muka kan. Cuma kita tak kata cekung kalau orang kita panggil cengkung. Ha, beza sikit lah. Ha, eh? Thank you Farhan Hakimi. Okay. Kalau uh, kanta cekung. Kalau orang tu cengkung lah. Eh? Okay. Macam dui cembung, ada dua permukaan yang melengkung. Kalau cekong pun sama. Dui cekong, dua permukaan yang melengkung. Cuma macam Farhan cakaplah dia melengkung ke dalam. Eh, melengkung ke dalam. Dui, dua. Dua permukaan cekong ke dalam. Okey, kalau plano, macam yang atas tadi lah, macam cembung. Plano maksudnya ada satu je yang cekong, satu lagi flat. Eh, plano cekong. Dan satu lagi Of course meniskus eh meniskus cekung okey uh, hati-hati jangan tertukar antara meniskus cekung dengan meniskus cembung beza tu eh dia berbeza okey seterusnya kita lihat pula ha kita nak tengoklah beza sekarang ni beza kanta cembung dengan kanta cekung okey now kita tengok dulu mula-mula kanta cembung okey macam mana sinar cahaya eh sinar cahaya maksudnya cahaya yang masuk dalam kanta tu macam mana pembiasannya bila melalui kanta cembung okey uh, okey anak-anak boleh tengok kezo saya kecil je kezo saya tu okey uh, di sebelah kiri ni di sebelah kiri ni ini adalah uh, cahaya yang memasuki kanta okey cahaya ni masuk dalam kanta cembung ni cahaya masuk dalam kanta dui cembung. Saya nak tanya pendapat Dina Shafika Dina? Oh, Dina tak, saya tak kedengaran suara Dina. Kalau saya tanya Lailatul Absyar, sedap-sedapnya nama anak-anak ni. Lailatul Absyar. Boleh respon? Cikgu. Ah, okey. Lailatul Abshar. Saya nak panggil awak apa ni? Eh? Abshar. Ke Lailatul? Abshar. Lail Abshar. Okey, Abshar kalau tengok uh, gambar ni kan. Okey, kita nampak ada cahaya masuk dalam uh, kanta duit cembung. Abshar rasa apa berlaku selepas cahaya tu keluar dari kanta cembung ni? Hmm, apa pendapat Abshar? rasa-rasakan apa berlaku kat dia. Kenapa dia jadi macam tu eh? Jangan risau salah Afsha. Tak apa kita just uh, ni je apa nak figure out apa yang berlaku kat cahaya ni. Lalu kat kantar duit cembung kenapa bila keluar jadi macam tu. Uh, apa yang Afsha nampak kat gambar? Apa berlaku kat cahaya tu? Kecil. Okey, cahaya tu mengecil. Okey, boleh? Ha, maksudnya bila dah lalu daripada kanta duit cembung akhirnya cahaya tu mengecil. Alright, boleh. Okey, uh, Muhammad Azhan. Muhammad Azhan, boleh respon saya? Ya, cikgu. Ya. Ha. Okey, Azhan, tadi saya tanya kan, uh, bila cahaya tu lalu kanta duit cembung ni, maka cahaya tu jadi Uh, Bak kata Abu tadi jadi kecil. Kalau uh, apa ni Azhan, pendapat Azhan macam mana pula? Apa berlaku dekat cahaya tu ya? Apa yang Azhan nampak? Benda yang sama dengan cikgu. <laughs> apa tu? Apa yang sama? cahaya jadi kecil. Okay, cahaya jadi kecil. Betul lah tu. Betul lah itu yang kita nampak kan. Thank you so much Azhan. Okay anak-anak. Okay. Ha, tak apa. Saya tahu anak-anak semua sehati sejua. okay, sebab dah bersama-sama kan. Ha, belajar, sama-sama fighting untuk SPM. Alright. Betul lah. Cahaya tu nampak macam makin mengecil. Tapi sebenarnya apa yang berlaku ialah... Sinar cahaya tu telah ditumpukan. Ha, telah ditumpukan pada satu titik. Sebab tu kita nampak macam makin mengecil. Okey macam ni lah. Um, kalau anak-anak pernah buat atau anak-anak pernah tengok kalau kita guna kanta pembesar, lepas tu kita tumpukan cahaya matahari. Ha, kita akan nampak satu titik pada, katalah kita tumpukan dekat kertas kan. So kita akan nampak satu titik cahaya pada kertas tu. Kenapa ada titik cahaya tu? Jawapan dia, kanta cembung ni telah menumpukan sinar cahaya yang melalui kanta tersebut. Okey. Uh, alright, ni saya tulis tu. Sinar cahaya menumpu selepas melalui kanta cembung. So, dia tertumpu pada satu titik. Hmm. Kalau kita tengok dalam makmal macam mana eksperimen dia. Okey, ini adalah kanta duwi cembung. Okey, yang garisan lurus terang tu adalah sinar cahaya daripada kotak sinar. So, kita lalukan dalam kanta duwi cembung cembung ni, apa yang kita akan nampak adalah sinar cahaya tu tertumpu pada satu titik. Ini menunjukkan bahawa kita boleh lukis balik ke atas kertas macam ni. Ah, ha, kita boleh lukis macam ni. Sinar cahaya tu selari pada asal dia. Ah, ha, tengok kan? Gambar yang kedua, sinar cahaya tu selari pada asal dia. Tapi bila masuk uh, kanta dui cembung ni, kanta cembung ni, apa yang berlaku ialah sinar cahaya tersebut telah ditumpukan pada satu titik. Alright. So, yang boleh kita katakan ialah kanta cembung menumpukan sinar cahaya. Okay. Kanta cembung dia menumpukan sinar cahaya. So, kita boleh katalah kanta cembung ni adalah kanta penumpu cahaya. Okay. Ada soalan tak nak tanya sebelum saya posit kanta cekung? Okay ke KO? Okay. Alright, thank you atas respon. Okay, sekarang ni kalau okay, saya proceed kanta cekung. Okay, kanta cekung. Ah, ni kotak sinar cahaya. Eh, ni kotak sinar cahaya. Okay, ini adalah sinaran cahaya. Kalau anak-anak tengok eh, ada sinar cahaya kat situ. Kemudian, dia lalu pada kanta cekung. Ni plano cekung eh. Dia lalu dekat kanta cekung. Beza dengan cembung tadi. Okay, saya patah balik. Kalau cembung, Sinar cahaya tu lalu, dia terus tertumpu. Kan? Okay. Tapi kalau cekung, lalu je dia jadi, jadi macam ni. Ha, kita tanya. Kita tanya sama siapa insan bertuah untuk saya tanya. Nur Ira. Nur Ira. Ira. Baiklah, saya Ira. Saya. Ira. Ira tengok gambar kan? Cuba, apa pendapat Ira? apa berlaku dekat sinar cahaya tu lepas lalu kanta cekung tu? Hmm, terbelah. Jadi terbelah. Okey, tak apa. Thank you Ira. Ira, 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 Ira bantu saya Ira. Yeah. Ira, Ira, Ira panggil seorang kawan Ira untuk saya untuk kita sharing-sharing pendapat. Ha. Panggil je siapa-siapa yang ada dalam ni lah jangan yang tak ada. Aisyah. Aisyah. Betul Aisyah Asia. Eh? Asia. Ah, Asia. Oh Asia. Okey Asia. Nampaknya sudah dua kali. Asia. Suara Asia berkumandang. Okey Asia. Asia. Ada tak Asia? Oh saya ada senyap. Asia. Okey. Kalau macam tu Ira saya terpaksa panggil orang lain lah. Saya panggil Khadijah. Khadijah. Boleh respon saya tak? Hadijah? Saya tak dengar saya nampak Hadijah dah on mic tapi suara Hadijah saya tak dengar. Hadijah? Okey ke tak? Ke tak boleh? Okey. Hadijah tak apa Hadijah, Saya, kita kita panggil kawan-kawan kita. Uh, Rashida Shakira. Uh, Rashida. Bolehlah respon. Marilah kita berkongsi idea. Rashida Shakira. Ke saya punya ni yang tak dengar. Rashida boleh respon tak? Oh, saya tak dengar lah. Okay, go. Oh. Ah. Ada yang dah tapi cikgu. Cikgu. Ya, ya. Ya, Asia. Ha, Asia. Okey tak Asia? Ya, saya. Saya cuba. ah, okey. Cuba. Ah, apa pendapat Asia? Apa berlaku dekat cahaya tu lepas lalu kantar cekung? Ya, jadi ni. Dia macam seolah-olah seolah-olah mencapah. Mencapah. Haa. Oh. Yes, terbaik. Perkataan terus tepat jawapannya tu. Ha, kenapa? Uh, uh, kalau kita tengok kan ah, terima kasih Asia dan Ira tadi okey kalau kita tengok memula dia masuk lurus kan dia masuk sebelum dia lalu dekat kanta cekung dia lurus tapi bila dia keluar je daripada kanta cekung ni dia jadi uh, lebih besar uh, dia punya ruang dia, dia punya jarak antara satu sama lain so keadaan ni kita panggil sebagai mencapah lah, saya cakap tu. Tanya Asia, terima kasih Ira. Okey. Okay, oh, mencapah tu apa? Mencapah tu apa? Okey, sekejap. Uh, saya lukis. Kecap eh. Um, sekejap saya buka whiteboard. Okey. Okey, sekejap ya. Eh. Kita tengok whiteboard jap. Okey. Sekejap eh. Saya tengok. Okey dah. Hmm. Okey. Oh sorry. Sorry, sorry. Salah. Okey. Macam ni. Kalau menumpu. Kalau menumpu. Okey. dia terus tertumpu pada satu titik. Ha, ni menumpu. Ha, macam ni lebih kurang kan. Sebenarnya dia dia akan terajak keluar. Uh, sorry tau garisan saya sangat bengit. Uh, ha, maklum nak, nak letak ke pembaris. Ha, tu tumpu. Ha, tu senang orang nak faham kan. Okey sekarang kalau mencapar. Okey katalah ini adalah kanta cekungnya. Okey ni kanta cekung. Okey ini sinar yang lalu. Okey, saya lukiskan dulu uh, apa ni paksi kanta dia. Paksi kanta tu tengah-tengah lah, tengah-tengah kanta. Okey, uh, kita tengok sinar yang lalu. Okey. Kalau tengah-tengah memang sinar tu akan lalu lalu lurus. Eh, lalu lurus. Ah, uh, okey. Kalau tengah-tengah. Okey. Dan uh, lupa nak cakap dengan anak-anak. Setiap sinar kita, sinar cahaya, mesti ada kepala anak panah. Okey. Mencapah tu maksudnya, dia tak, dia tidak akan bertumpu pada satu titik. Tetapi sinar cahaya tu akan menjauhi satu sama lain. Lebih jauh. Kalau sambung garisan ni, sampai atas ni, lagi jauh. Okey. Ini saya sambung. Okey. Lagi satu, kalau saya buat sebelah bawah. Okey. So mencapah tu maksudnya ha dia akan pergi lagi jauh daripada satu sama lain. Katalah saya nak masukkan sinar warna hijau, cahaya hijau eh. Okey. So, dilalu dekat kanta ada anak panah dan dia mencapah. Dia menjauhi garisan uh, yang di sebelah tengah. Lalu dekat kanta kemudian dia akan mencapah. Okay, dia akan menjauhi daripada garisan di sebelah tengah tu garisan sinar sebelah tengah. Ha, tu lah maksudnya mencapah. Dia jauh daripada satu sama lain. Ha, tu kalau kita lukis lah. Okay, tu kalau kita lukis. Dia berpecah ah. cikgu. Ah, dia berpecah. Dia tak bersatu dah. Ah, kan. Okay, clear tak? Faham, faham. Clear. Okey, tak apa. Nanti kita akan buat pelan-pelan. Kita kena lukis. Anak-anak, bab ni memang kena lukis. Kena ada pensil yang tajam. Kalau dah memang ada pensil nip tu, okey dah. Dan pembaris yang baiklah. Uh, pemadam, jangan lupa. Oh, lupa nak pesan. Uh, bila dalam sign, bila kita lukis rajah, pastikan anak-anak lukis dengan pensil. Tapi bila kita label, Mm, boleh dengan pensel, boleh dengan pen. Cuma bila kita menjawab soalan, pastikan guna pen. Eh. Dah level uh, matang, tingkatan lima, ha, mestilah kena guna pen dalam menulis. Okay, alright. So ini sinar cahaya mencapai selepas melalui kanta cekung. Ha, dalam makmal kita akan tengok macam ni. Ah ha, ni cuma ini kita tak nampak sangatlah capahan dia sebab ceng, uh, dia punya sudut cengkungan cekung tu tidak begitu besar. Sebab tu capahan dia tak besar lah. So kalau kita tengok uh, sinar cahaya tu lalu garis dia lurus je sebelum masuk kanta. Eh kanta cekung. Tapi bila dia dah mas dia dah keluar daripada kanta cekung, dia mula menjauhi satu sama lain. Kalau kita tarik lagi jauh, so kita akan tengok lagi jauh dia pergi daripada satu sama lain. Nak lukis Ah, macam saya lukis tadi. Sebelum masuk sinar cahaya adalah selari. Okey. Selepas masuk sinar cahaya adalah uh, mencapai. Okey. Uh, cuba anak-anak perhatikan. Ada garisan berwarna hijau, kan? Okey. Ini adalah uh, sudut di mana sudut ini uh, kita gunakan untuk kita dapatkan capahan. Sudut capahan yang tepatlah. Eh, maksudnya kita tarik ke belakang dan kita lihat sudut capahan dia tu. Okey. Kemudian sekarang sekarang ni kita tengok kanta cekung merupakan kanta pencapah cahaya. So kanta tu semakin mencapah lah. Eh bukan kanta mencapah. Sinar cahaya semakin mencapah lepas lalu daripada kanta. Nak lukis ni macam mana so, kita buat training ya. kan? Macam mana kita nak lukis. Alright. Sekarang ni kita tengok. Dan sekarang ni kita tengok bagaimana uh, sebelum kita lukis kita kena tahu dulu istilah optik bagi kanta. Ada beberapa istilah yang kita kena faham betul-betul. Anak-anak faham directly tanya. Okey, terus uh, interak je saya terus tanya, okey. First, kita nak tahu pusat optik. Eh, okay, pusat optik. Um, saya nak tanya. <laughs> saya nak tanya. Saya nak tanya siapa Hmm, Aiman Ashraf. Aiman. Yes. Eh, tak buat. Ha. Aiman, um, uh, nama nama istilah dia pusat optik tau. So Aiman rasa kan, kat mana pusat optik ni duduk? Ha, uh, kalau salah, tak apa-apa, Cikgu? Tak apa, kita belajar. Don't worry. Ha, uh, kat mana? kat uh, titik yang kat garis tu kot. Titik kat garis. Okay ha. belah mana? Ya. Uh, dalam bulatan. Dalam bulatan sini. Dekat sini ke? Yang tengah-tengah kat garis. Tengah-tengah sini. Dekat tempat ha. persilangan ni. Ha. Yes, thank you so much Aiman. Nama pun pusat kan? Pusat tu adalah center, tengah-tengah. Betul lah Aiman cakap tadi. Maka pusat optik ni di tengah-tengah kanta ni. Ha, thank you so much Aiman. So kita tandakan dia dengan huruf O. Okay, huruf O. Di tengah-tengah kanta. Kanta cembung ke, kanta cekung ke, pusat optiknya di tengah-tengah kanta. Alright. Ha, itulah keterangan dia, titik pada pusat kanta. Okey, di tengah-tengah kanta abang kata Iman tadi. Okey, jika sinar cahaya melalui pusat optik ni, sinar tersebut tidak akan terbias. Maksudnya sinar tu dia straight saja. Apa maksud dia? Okey, kita tengok tadi lukisan tadi. Okey, cuba nak tengok ni. Um, kita tengok sebelah bawah lah eh. Kita tengok sebelah bawah. Saya nak ambil warna biru jap. Okey. Dia kata, dia kata apa tadi, uh, dia kata jika sinar cahaya melalui pusat optik, sinar tersebut tidak terbias. Okay, kita tengok balik gambar Raja uh, ni tadi. Okay, ni pusat optik di tengah-tengah di sini, maka sekiranya sinar cahaya ni melalui, oh sengit, uh, pusat optik ni dia akan bergerak lurus. Ah, ha, lah maksudnya dia tidak terbias lurus. Oh, saya sudah sengit. <laughs> Okey, dia bergerak lurus sahaja. Eh, ha? sinar cahaya itu tidak akan terbias kalau sinar cahaya itu lalu di pusat optik. Itu ha, maksudnya lah. Okay, so di tengah-tengah kanta. Saya rasa yang ini mudah untuk faham lah. Okay, seterusnya kita tengok pula istilah dia paksi utama. Ha, saya dah tunjuk pun dengan anak panah tu. Paksi utama ni apa dia? Satu garis lurus, satu garis lurus dan dia mestilah melalui O tadi. Ya, mestilah melalui pusat optik dan satu lagi titik fokus. Ha? Titik fokus ni apa? Ha, so kita kena kenal pula titik fokus. Tapi yang penting anak-anak kena tahu paksi utama adalah satu garis lurus yang melalui pusat optik kanta. Okay? Okay, sekarang ni kita nak tengok pula paksi kanta. Sebelum kita tengok titik fokus eh, kita tengok paksi kanta. Ha, tadi paksi utama ya eh, anak-anak yang mendatar sekarang ni menegak ni adalah paksi kanta. So dia adalah satu garis lurus yang melalui pusat kanta tetapi berserenjang. Maksudnya 90 darjah dengan paksi utama. Yang ni. Straight je. So dia 90 darjah dengan paksi utama. Ha, ini adalah paksi kanta. Okay. Alright. Uh, tak faham tanya tahu. Uh, kan saya proceed je anak-anak tak faham si anak-anak. Okey, sekarang ni kita nak tengok titik fokus. Okey, kita nak tengok titik fokus di mana huruf yang mewakili titik fokus adalah F besar. Okey, F besar. Okey, ini paksi utama. Ni paksi utama. Okey, yang merah ni adalah sinar cahaya. Okey, perhatikan sinar cahaya ni ada kepala anak panah. Wajib anak-anak bila kita lukis sinar cahaya mesti ada kepala anak panah. Okay, sebelum kanta dan selepas kanta. Ingat tu. Sebab tu markah tau. antara SPM tu markah tu. Ingat eh, um, mesti ada kepala anak panah pada setiap garisan sinar sinar tuju eh, sinar cahaya yang memasuki kanta dan keluar pada kanta. Disebabkan ini kanta cembung, maka kita tengok eh titik fokus adalah titik pada paksi utama tapi di situlah tempat bertumpunya sinar cahaya. Ha, temp titik tempat penumpuan sinar cahayalah dan dia adalah selari dengan paksi utama. Dan pastikan dia adalah uh, selepas sinar cahaya melalui kanta cembung ini. So titik kat mana sinar cahaya tu bertumpu itulah titik fokus. Ha, ini kita ini kalau kantar cembung tau. Sebab kantar cembung kan menumpukan cahaya kan. Tapi kalau kantar cekung, aa, dia lain sikit. Aa, saya patah balik eh. Kantar cembung macam ni. Kejap eh. Saya patah balik. kantar cembung macam ni. Maksudnya, pada garisan di mana sinar cahaya tu bertumpu. Selepas melalui kantar cembung. Okay, ini titik fokus. Tapi kanta cekung, aa, kantar cekung dia lain sikit. Kanta cekung. Alright, kita tengok kanta cekung ni. Uh, masih lagi sinar cahaya ni selari menuju kepada kanta cekung. Kanta dui cekung ni. Masih lagi ada paksi utama. Masih ada lagi paksi kanta. Tapi apa itu titik fokus bagi kanta cekung? Okey, titik pada paksi utama di mana sinar cahaya yang selari dengan paksi utama seolah-olah seolah-olah sinar cahaya ni mula mencapah dari titik ini. Sebab tu kita kena buat dot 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 line. Sebab dia seolah-olah kita tak nampak pun dia mencapah. Eh, kita pun tak nampak pun garisan yang dot-dot-dot ni. Tapi kita terus nampak cahaya ni mencapah. Okey, Uh, perhatikan ni, eh, kita tengok ni dot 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 ni, uh, ini seolah-olah cahaya ni mencapah daripada titik F. Okey. Saya nak patah balik kepada slide asal, slide awal. saya kejap eh. Saya nak patah balik pada slide awal. Okey, yang ni. Okey. Cuba anak-anak tengok. Eh, cuba anak-anak tengok gambar ni. Sekejap saya present. <coughs> Okay. Ah, macam nak tengok? Dia tak nampak pun garisan dot-dot-dot kepada titik fokus yang yang apa ni uh, seolah-olah uh, garisan mencapah ni berasal pada titik tu. Sebab tu kita buat dia dot-dot-dot-dot. Dia seolah-olah mencapah eh, sinar cahaya yang keluar daripada kanta cekong ni seolah-olah mencapah daripada titik berkenaan. Tu sebab dipanggil titik fokus bagi kanta cekong eh, seolah-olah Uh, sinar cahaya tu mencapai daripada titik fokus tersebut. Ha. Okay. Jom. Kalau real life, kita tak nampak pun sebab tu kita buat garisan dot-dot-dot. Ha, okay. Alright. Dan selepas sinar cahaya melalui kanta baru kita nampak capahan. Kalau sinar cahaya tak melalui kanta, tak nampaklah capahan cahaya tersebut. Okey, so sekarang ni kita dah tengok titik fokus kanta cembung dan titik fokus kanta cekung. Uh, saya rasa saya nak ulang balik tentang cembung tadi. Titik fokus dia di mana uh, titik penumpuan cahaya selepas sinar cahaya keluar daripada kanta. Manakala, okey, manakala kanta cekung pula seolah-olah sinar cahaya tu mencapai daripada titik fokus ni ha kan Alright. kalau baca buku teks dia punya ayat ialah uh, apabila sinar cahaya yang mencapai selepas melalui satu kanta diekstrapolasikan ke belakang ekstrapolasi tu kita buat kita buat lakaran dia ke belakang ha, seolah-olah so, mencapai daripada titik fokus ni okey itu titik fokus okey Alright. Kejap eh. Um. Okay. So sekarang anak-anak kita tengok pula uh, tadi titik fokus. So tandakan dengan F besar. F besar. Uh, ini cembung. Ke sebelah kanan ni ada cekung. Eh ada cekung. F besar, F besar. Dan perhatikan selepas uh, kita tengok ni. Eh? Tadi kita tengok uh, titik fokus dia selepas kanta kan. Okey, jarak yang sama sebelum kanta pun adalah titik fokus juga. Okey, so sebelum selepas jarak dia mesti sama. Katalah uh, titik fokus bagi kanta cembung ni adalah 5 cm sebelah kanan. Sebelah kiri pun 5 cm. Okey, sama juga kanta cekung. Eh, katalah jarak fokus F Eh, kanta cekong ni, sebelah kanan ni selepas kanta 5 cm, sebelum kanta pun 5 cm. Okey, saya nak tanya uh, Ahmad Nabil. Ahmad Nabil, boleh respon saya tak Ahmad Nabil? Nabil? Ke Zul Afdlin? Zul? Okay. Saya tak... Ah, boleh? Zul, Zul Afdlin, betul ke? Saya baca nickname je kat situ. Ya. Yeah. Ah, okay. Zul, tadi saya cakap kan? Ah. Ah, ah, Jarak jarak ah, daripada pusat optik ke titik fokus F ni 5 cm. Sebelah kanan sama dengan sebelah kiri. Kalaulah dia kata 2F. Okay. F sahaja 5 cm. Kalau 2 kali F, Zul rasa berapa cm? Uh, 10 eh. Ha, macam mana Zul dapat 10? Uh, Betul 10. Betul jawapan Zul 10. Sebab dia, ha, sebab? sebab? ikut dua titik tu eh. Ha, sebab dia 2 kali F. Yang titik, titik, fokus. Ah, yang pertama ta, Tadi. Bagus Zul. Okay, jangan risau. Jangan takut-takut. Betul jawapan tu. Okay, so kalau F 5 cm, thank you Zul eh. Kalau F ni 5 cm, 2F 2 kali 5 lah. So ni F ni 5 cm. Kalau 2F 10 cm, 2 kali 5. Okay, sebelah kiri. F 5 cm. 2F 2 kali 5 10 cm Ataupun anak-anak nak faham macam ni juga Daripada pusat optik ke F 5 cm Daripada F ke 2F pun 5 cm ha, Pun boleh okay. F uh, 5 cm 2 kali titik fokus 2F 2 kali 5 Dapatlah 10 Sebab kata Zul tadi Alright Okay Itu istilah yang anak-anak kena faham Jangan pelik pula tiba-tiba ada 2F 3F ha. Kalau Hakimi Ha, saya nampak, apa yang saya nampak je nama yang saya nampak, saya panggil. Yes, cikgu. Ha, tengok. kalau F, uh, F, 5 cm kan? Ha, ah, ya. Yeah. Uh, 2F, 10 kan? Ha, ah, ya. Yeah. Kalau 3F? Plus. Berapa? Kalau 3F je. Eh? Ha. Tadi putus-putus, berapa ha, Kimmy? Jadi kalau satu F, lima, uh, berapa cikgu? Lima eh? Lima. Kalau 2, dua, sepuluh. Betul. Kalau tiga F? Lima belas. Lima belas. Okey, betul. Siapa angkat tangan tadi ya? Saya nampak sekali imbas je yang mengangkat tangan. Oh, tak ada dah? Okey, betul. Jawapannya 15 lah maksudnya kita kali je F tu berapa. Kalau F tu 10, so kalau 3F 30. Ha, macam tu je lah kan. So jangan pelik lah tengok eh kenapa banyak sangat F. Dia kali-kalikan je. Eh, dia tambahkan jarak. Eh, jarak fokus. Okey. Panjang fokus atau saya sebut tadi jarak fokus. Jarak fokus tu adalah Ataupun panjang fokus tu adalah jarak di antara titik fokus, F, oops, oh, laju sangat pula. Jarak di antara titik fokus kat sini, sebelah kanan ni, dengan pusat optik. Itu panjang fokus. Jarak di antara titik fokus dengan pusat optik. Sama je bagi kanta cembung ke cekung ke sama je maksud dia. Dan kita kena tulis dengan F kecil. Eh, F kecil. Jarak di antara titik fokus dengan pusat optik. Tu panjang fokus. Okay. Ha. So panjang fokus boleh ke kiri, boleh ke kanan asalkan dia jarak uh, kepada titik fokus. Okay. Alright. Sekarang ni kita dah tengok uh, pusat optik. Kita dah tengok Paksi utama. Uh, ha, okay. Kita dah tengok paksi kanta. Okay. Sekarang ni. Kita dah tengok juga titik fokus. Kita Titik fokus suruh F besar tau. Kita dah tengok titik fokus tu boleh berada di kiri dan kanan. Kemudian kita dah tengok 2F. Dua kali titik fokus. Uh, ha, okay. 2F. Dan sekarang ni. Kita dah tengok juga jarak fokus atau panjang fokus jarak di antara pusat optik dengan titik fokus. Okey. Sama je kiri kanan pun sama. Okey. Sama juga. Eh, cembung cek, cembung ke cekung ke sama je. So tak confuse lah kat situ. Okey, perhatikan ada objek. Objek ni sama ada dilukis dalam bentuk anak panah atau mungkin lilin, apa sajalah. Eh, itu adalah objek. Dan anak-anak bila lukis objek, okay, untuk lukisan raja, objek kita lukis dengan anak panah dan wajib ada perkataan objek. Okay. Tak ada pa perkataan paksi utama, tak ada perkataan paksi kanta, okey lagi. Tapi objek kena ada perkataan objek. Okay. Sama juga untuk kanta cembung. Mesti ada perkataan objek. Ah, ha, tengok betul-betul tau. Okay. Dan image. Ha uh, macam mana image dia terbalik? Kenapa image dia terbalik? Ha uh, ni kejap lagi kita lukis. Baru kita tahu. Oh, baru kita tahu kenapa image tu terbalik. Okey. Image mesti juga dilukis ke okay, dengan anak panah. Dan ingat, tak ada anak panah dekat paksi utama. Anak panah semua tidak berada di paksi utama. Ni kaki je. Kapasiti utama ni ada kaki je. Dan satu lagi syarat wajib mesti ada perkataan image. Tadi saya kata apa? Perkataan objek dan perkataan image. Mesti ada. Okey, sekarang kita nak fahamkan tentang U. Apa tu U dan apa tu V? Dua je lagi tinggal. U ke V. Okey, lepas ni kita lukis. Okey, U ke V. Okey, U adalah jarak objek. Ah, Okey, sebabkan saya tak nak cakap sorang-sorang. So, saya nak panggil seseorang. Saya nak panggil... Hmm, siapa saya belum panggil? Uh, Nadia? Tadi Nadia boleh respon tak? Saya takut tak boleh respon je. Nadia okey? Okey, uh. okay, Nadia. Uh, jarak objek tu you kan? So, Nadia rasa kan... Uh, tengok gambar tu, jarak objek tu dari mana ke mana, Nadia? U uh, ni kan? Ha. Jarak U je ke, Cikgu? Haa, uh, U je. U je. Jarak objek je. Dari mana ke mana? Dia uh, di sampai dekat paksi dia sampai dekat paksi. Okey, dari bermula dari Mula dari belah kiri. Bermula daripada belah kiri atau kalau Nadia sambung ke atas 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 ni sebenarnya bermula daripada apa tu Nadia? Kalau sambung ni naik ke atas kan? Sebenarnya dia mula daripada mana ni? Apa ni? Ada objek. Yes. So jarak objek mesti mula daripada objek sampai mana? Sampai pusat optik. Ha, clear tak Nadia? Clear yeah, tak Nadia? Clear, cikgu. Alright, alhamdulillah. Okey, anak-anak, uh, terima kasih Nadia. Okey, so jarak objek adalah jarak daripada objek ke pusat optik. So kita tandakan dengan U. Eh, kita tandakan dengan huruf U kecil. Okey, daripada objek ke pusat optik. Objek ke pusat optik itu adalah jarak objek. Okey. Sekarang ni kita nak tengok a uh, kanta cekung pula. Ja, sama ke berbeza? Jawapannya sama je. Jarak daripada objek ke pusat optik itu adalah u ataupun jarak objek. Istilah seterusnya jarak image. Okey, of course lah daripada image kan daripada jarak di antara imej dengan pusat optik. So kita ukur daripada imej sampailah pusat optik dia. Itulah jarak image. Sama tak dengan kata cekung? Sama yo. Okey, daripada image, tapi kata cekung kan image dia kecil tau. Ha, kecil kena tengah, tengah ni. Kenapa? Kena lukis baru tahu. Okey, daripada image sampai ha, pusat optik. So, itulah jarak image. Okey. Okey, sekarang ni kita nak lukis gambar Raja Sina. Anak-anak kalau ada Catatan ke buku ke Atau kalau lah sempat Print bahan yang saya minta Cikgu Fatin share tadi uh, Lagi bagus Kalau tak sempat tak apa no worries Just tengok dan um, Boleh tengok kat buku teks juga okay? Boleh ikut dengan pensel atau pen anak-anak um, Cuma syarat untuk lukis gambar Raja Sina ni Mesti guna pen atau pensel yang tajam eh, Pen atau pensel yang tajam Okay first Tengok gambar Raja Sina ni Cuma saya dah tutup dia punya garisan tau sebab tu dia nampak macam terputus terputus sikit sebenarnya tak terputus eh okey tengok gambar raja sinar okey ni objek ha, nampak tak objek ni ada perkataan objek kan eh? objek kemudian ni paksi utama straight ha, ni paksi kanta ni kanta cembung okey ada titik f dengan huruf f besar iaitu uh, titik fokus okey macam mana nak lukis tengok objek kat mana first tengok objek dekat mana second. Okay, kita nak buat garisan garis sinar yang pertama ni. Kita buat satu garis lurus daripada kepala anak panah sampai paksi kanta. Straight dan selari dengan paksi utama. Okay, tengok eh. Ha, satu garis lurus daripada kepala anak panah objek tu straight sampai paksi kanta. Okey, sampai Paksi Kanta, okey, dan pastikan dia selari dengan Paksi Utama. Okey, ini garisan pertama sebab tu ada nombor satu tu. Okey, dan dah sampai kat Paksi Kanta tu, berhentilah tengah-tengah, jangan terlacak. Eh, okay, berhenti tengah, tengah. Kita nak pergi mana? Okey, ingat balik. Kanta uh, cembung dia punya uh, apa ni? Fungsi dia menumpukan cahaya. So sekarang ni kita nak tumpukan cahaya yang lalu dekat kantar cembung tu pada titik fokus. So kita buat satu garisan lalu kat titik fokus. Ha, ni sebabnya kena ada pembaris dengan pensil yang tajam. Okay. Right. Nampak ya anak-anak? Saya ulang sikit. Satu garis lurus daripada kepala objek sampai ke paksi, paksi kantar. Daripada paksi kantar tu, Uh, kita lalukan dekat titik fokus. Ha. Pastikan ada kepala anak panah sebelum dan selepas pada garisan sinar. Tak ada salah. Okey, tak ada salah. Okey. Alright. Ini ini garisan yang pertama. Okey, garisan yang kedua. Okey. Garisan yang kedua kita mulakan daripada kepala objek lalu dekat pusat optik straight sampai dia boleh bersilang dengan garisan yang first tadi. Okay, so kita buat macam mana? Macam ni. Daripada kepala objek, lalu pusat optik straight sampai dia bersilang dengan garisan yang pertama. Jangan lupa kepala anak panah. Okay, alright. Dah nampak dia bersilang ni? Eh? Dah nampak dia bersilang ni? Inilah tempat Wujudnya kanta. Eh, kanta pula. Tempat wujudnya objek. Image. Masya Allah. Tempat timbulnya, munculnya image dekat tempat persilangan garisan sinar. Dan macam mana kita nak tahu uh, image tu terbalik, image tu tegak ke songsang. Kita tengok eh. Ini kepala objek. Tengok garisan warna ungu eh. Ini kepala objek. Garisan ungu sampai sini. So, kepala objek mesti dekat garisan ungu. Okey, macam saya kata tadilah, kepala objek tak boleh ada dekat paksi utama. Tak boleh. So, dia kaki objek je dekat paksi utama. So, dekat tempat silang ni, kita buat satu garisan. Okey, jangan lupa tulis perkataan image. Okey, dah siap. Okey, dah siap. Ha. Dan image ni adalah image nyata. Ha. Eh, macam mana kita nak tahu nyata ke tak nyata? Okey, sekarang ni anak-anak tengok eh. Untuk tahu imej tu nyata nyata atau maya. Imej ada dua sifat nyata atau maya. Sebelah kanan kalau imej tu uh, wujud sebelah kanan eh garisan sinar bersilang sebelah kanan so semua imej adalah imej nyata. Tapi kalau imej tu eh wujud atau garisan sinar dia bersilang sebelah kiri is yes. yang sama arah dengan objek tu maka dia adalah imej maya. Ni kena faham. Tak payah hafal kalau tak faham, anak-anak akan terus ingat. Okey, macam mana nak tahu imej ni imej nyata ke maya? Okey, imej nyata dia mesti wujud di sebelah kanan. Imej maya wujud sebelah kiri. Macam mana imej boleh wujud bila dua garisan bersilang? Okey, kalau saya nak tanya Ira, Ira? Ya, yes, yeah. saya. Kalau lah garisan sinar tu tak bersilang, Ira rasa wujud tak image? Muncul tak image? Hmm. Tak kot. Ha, betul Ira. Sebab macam saya cakap tadi lah, garisan mesti bersilang baru image muncul. Baru image wujud. Maka betul jawapan Ira tadi. Tanya Ira. Kalau lah garisan sinar tidak bersilang, maka image tak boleh wujud. Eh, image tak wujud dah dekat, situ. Tak jelas, tak nyata. Okay. Alright, sekarang ni kita nak tengok uh, um, kanta cekong. Kanta cekong beza sikit anak-anak eh, cara lukis dia berbeza sebab dia mencapahkan cahaya kan. So, dia beza sikit. First, tengok objek ada tak? ada. Ada tak uh, apa ni? Ejaan tulisan objek? Uh, ada perkataan objek? ada. Okay. Nak buat macam mana? First-first, sama macam cembung. Satu garisan lurus sampai tengah-tengah paksi kanta. Itu nombor satu. Macam ni. Satu garisan lurus sampai dekat paksi kanta. Itu nombor satu. Okey, sekarang kita nak capahkan sinar ni. So, kena tengok kat mana titik fokus. So, sini titik fokus. F ni titik fokus. So nak capahkan sinar tu, mesti tarik daripada titik fokus sampailah dekat garisan yang first tadi. Okay. Dan ha, macam ni. Ha. Okay, kita tarik daripada titik fokus. Okay, kemudian kita baru buat garis lurus keluar daripada uh, apa ni, daripada kanta. Sebelum tu titik dot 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 dot. Sebab kita tak nampak garisan ni. Kita hanya ekstrapolasikan saja, Seolah-olah mengandaikan saja. Okay, dia daripada titik fokus ni. So, ni sudut dia mencapah. Ha, okay, alright. Ini garisan yang pertama. Kepala anak panah jangan lupa sebelum selepas. Garisan yang kedua, sama macam cembung. Iaitu tarik daripada kepala objek, lalu dekat pusat kanta, okay, straight ke bawah. Macam ni. Ha. Ini garisan yang kedua. Ada kepala anak panah, jangan lupa. Okey, daripada kepala objek, lalu pusat kanta, kemudian uh, terus, eh, pusat kanta terus ke bawah. Okey, saya nak tanya... Hmm, sekejap Nak tengok nama peserta-peserta perbincangan petang ni. Faiz? Oh, Faiz. Satu kelas kan? Ya, cikgu. Ah, uh, Faiz nampak tak ada dua garisan bersilang tu? Nampak, cikgu. Ah, uh, uh, boleh tak describe apa yang uh, garisan yang Faiz nampak bersilang tu macam mana garisan dia? Macam mana? Ha. Huh, kat mana garisan yang bersilang tu? Oh. Sebelum Sebelum Sebelum, kanta Yes, betul sebelum kanta uh, Bersilang tu antara warna pink dengan warna ungu betul? Ya yeah. Okay, so dekat situlah terbentuknya apa Faiz? Kalau yeah. Ah bagus. Tanya Faiz. Alhamdulillah maksudnya Faiz fahamlah tu. Tanya Faiz. Okey, so dekat situlah terbentuknya image. Tapi, cuba tengok. Image ni dilukis dengan garisan putus-putus. Okay, kenapa? Jawapannya ialah kerana ini. Sekejap eh, saya kena patah balik. Kerana ini. Imej maya dengan imej nyata. Kalau imej nyata, garisan dia terus. Terus. Kalau imej maya, kena lukis garisan dia putus-putus. Sebab kita tak nampak imej tu. Okay, tengok balik. Okay. Ha. Cuba so, tengok tu betul. Image ni dilukis dengan garisan putus-putus. Semua image maya lukis garis putus-putus. Semua image nyata lukis garis terus. Okay. Ha. Not sikit. Tulislah nota sikit dekat buku anak-anak tu. Jangan lupa. Okay. So ini adalah image maya. Dan jangan lupa lah perkataan image. Tak ada maya pun tak apa. Image tu yang penting. Okay. Image yang penting. Alright. Hmm, sebelum kita buat latihan, sekarang ni saya nak tunjuk sekejap whiteboard. Okay. <coughs> sekejap eh. Hmm, sebentar. Okay. Pen saya hilang pula. Okay. Kita tengok macam mana nak lukis eh saya tunjukkan. Ah atau ada ada tak anak-anak yang boleh guna touch screen? Ah uh, kita boleh sama-sama melukis ni. Ada tak sesiapa yang boleh guna touch screen? Saya saya sharekan um, apa ni? orang uh, oh ramai internet problem. Oh saya boleh dah check. Chat -chat. Siapa yang boleh, anak-anak uh, yang boleh. Okey tak apa. Uh, tak cakap dengan saya pun tak apa. Uh, kalau segan kan? Tapi anak-anak boleh klik link dekat chatting. Sekejap eh, saya copy link address dekat chatting. Saya rasa sebab dah petang, lepas, lepas tu anak-anak dah banyak guna internet tau. Sebab tu internet makin slow. Ha, uh, tak apalah kita ah, record. Kita, kita, ramai yang guna internet juga, Annie. Ah. Haa. oh, tu lah tu kan kesian budak-budak ni. <laughs> Nak macam mana tapi siapa yang boleh? Ah uh, tak apalah. Uh, mudah-mudahan Allah mudahkan kita. Uh, saya faham tu. Telefon mahu dah panas. Kalau guna tu, dah mahu dah panas. So, alright. So sekarang ni boleh klik pada whiteboard. Okay. Cuma kita buat sama-sama lah. Okay. Kita tengok um, whiteboard yang pertama. Oh, dah tertarik dah ni ya. Okay. Hmm. Cuma. Ha, padam, padam sekejap. Saya rasa dia dah tertarik ni. Ha, okay. okay. Alright, sekejap eh. Saya nak klik pada image sekejap. Oh, sekejap eh. sekejap, sekejap sebab dia punya ah okey baru boleh. Ah sekejap ya saya betulkan dia punya kedudukan objek dulu. Okey. Alright. Kita try one by one. One by okay. one. Okey, objek ni <laughs> saya lukis tadi so lukis tak guna pembaris maka dia bengkok sikit tapi mesti ada perkataan objek. Okey. Um Seorang dulu boleh try tak garisan yang pertama? Okey, siapa eh? Saya nak tengok. Okey, saya nampak a uh... Oh, tak boleh. Saya tak tahu siapa tapi a uh... bolehlah siapa-siapa tolong saya a uh, try lukis buat garisan yang pertama. Garisan yang selari dengan paksi utama tu. Boleh tak? Macam mana nak buat? Okey, tarik. Alright. Betul, sampai paksi kantar. Alright. Okey, tak apa, tak apa. Sebab kita lukis kat sini kan. Ha, jangan lupa kepala anak panah tu tak ada tu. Sebab semua sinar cahaya mesti ada kepala anak panah. Okey, tak apa, tak apa. Okey, fahamlah tu nak buat kepala anak panah kat situ. <laughs> Okey. Sebab saya tak nampak tau sebenarnya siapa yang buat. Saya nampak lah logo-logo tu ada Anonymous Dingo, ada Ah saya tak tahu nak sebut dah ni. Armadillo, ha, okay. Alright, tu garisan pertama cantik lah tu. Okay boleh. Okay. Ha, dia kalau padam memang terpadam habis. Alright. Okay. Itu garisan yang pertama. Tapi tak settle lagi sebab dia baru sampai dekat tengah-tengah kanta. Okey, daripada kanta tu kita nak tumpukan dia. Ha, ke arah manakah garisan tersebut pergi? Okey, tolong bantu minta bantuan lukiskan daripada paksi kanta tu, tarik dia, tumpukan dia pada satu titik. Silakan. Ataupun saya panggil nama. Ha, ke boleh? Ha, tolong. Siapa yang warna ni? Ah kita okay, tarik. Straight, straight, straight. Oh, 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 Jangan gerakkan dia punya, dia punya gambar raja. Okey, saya betulkan balik gambar raja. Ha. <laughs> Mencabar. Betul. Ha. Buat lukisan secara online ni. <laughs> Tapi saya dah nampak lah anak-anak nak pergi mana sebenarnya tu. Nak pergi ke satu titik tu. Kan? Ah, uh, padam dulu, padam. Kalau lukis uh. terengar... Saya rasa insyaAllah pelajar boleh mungkin dengan Kan? <laughs> Betul. Sebab ni sekadar kita coret. Cuma kita nak dapat cara je lah. Cikgu Fatin kan uh, macam mana nak buat. Ah, uh, teruskan, teruskan. Uh, kita nak tengok uh, macam mana kita nak lukis gambar raja sinar ni. Okay. Uh, ada sesuatu yang dah terlupa tu. Uh, kepala anak panah. Ah. Uh. Kalau nak panah. Oh, ya. Yeah. Alright. Image, image. Image di mana? Ya, yeah, betul, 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 betul. Ha. Kepala. <laughs> okay. Maksudnya semua faham lah tu. Ha. Uh, okay. Apa nak buat seterusnya? Image, yes, good. Uh. <laughs> Panjang ekor je dia. Uh. Okay, at least kan, Uh, bila kita buat ni uh, kita tahulah kan a uh, tahniah kepada yang mencuba uh, bakat melukis petang ni dan saya percayalah kalau kita buat betul-betul uh, kita seronok sangatnya buat ni sebab dia hands on tau kalau kita buat betul-betul uh, dengan pensel tajamnya dengan pembarisnya okey anak-anak akan excited tau buat okey yang penting okay, yang penting saya tandakan ni eh, tahniah pada semua yang terlibat okey first ha uh, yang ni Okey yang penting first ni garisannya uh, straight ha, selari dengan pasir utama kemudian keluar tumpukan pada titik fokus jangan lupa kepala anak panah okey oh, <laughs> siap ada lukisan senyum gitu okey kemudian titik uh, straight yang ketiga ialah uh, daripada kepala objek straight oh cuma yang ni dia tak lalu kat sini lah. Okay, nanti kalau anak anak lukis, lalukan dekat pusat optik eh. Straight lalu kat pusat optik. Aa, sampai dia bersilang dengan garisan yang atas tu. Dan garisan image ni betul lah. Eh, dia terbalik sebab aa, tak ada tak ada kepala anak panah dekat paksi utama. Ingat tu je. Okay, dan ada tulisan image. Tania Tania. Ah, ha, bagus anak-anak. Okay, sekarang ni kita tengok pula aa, cuba jaya yang kedua. Ma, itu ayah buat hati retak tu seribu retak hatinya tu. <laughs> okay, okay, okay saya nak pergi ke whiteboard yang kedua. Oh, ya cikgu maaf nak tanya. Ah ya boleh boleh. Uh, kalau macam kanta cembung dia memang akan jadi imej nyata ke dia boleh berubah-berubah? Ah bagus soalan awak. Okay um, kanta cembung. Imejnya boleh berubah. Bergantung kepada ini. Kedudukan objek. Ha, bergantung kepada kedudukan objek. Kalau objek, nanti kita akan buat latihan sikit lah. Ha, kan? Mana kedudukan objek tu? Ha, di mana kedudukan objek tu? Kalau objek tu, kalau sekarang ni kita tengok, objek sekarang ni berada di sebelum F. Antara F dan 2F. Tengok eh, ini 2F, ini F. Mungkin lukisan saya lambat sikit. Okay. Ha, okay. Objek berada di antara F dan 2F. Maka imejnya berada di antara F dan 2F juga. Di sebelah kanan. Kalau objek berada di F, dia akan jadi lain. Kalau objek berada kurang pada F, lain pula imej dia. Ha, so, soalan tadi tu jawapannya ialah untuk kanta cembung ni semuanya bergantung pada kedudukan objek. Okay. Alright anak-anak, kita try kanta cekung. Ini ah. cantik sikitlah lah lukisan dia. Kanta cekung. First kali, mesti ada satu garisan lurus. Okay. Satu garisan lurus. Buka, buka muka surat dua eh. Uh, dekat sebelah atas tu ada muka surat dua. Satu uh, kanta cekung. Objek berada di antara F dan dua F. Okay. Dapat tak? Dapat empat tak? Saya tak dapat paparan. Nampak, nampak. Ha, ah, nampak, Alhamdulillah. Okey, jom. Kita try melukis. Kali ni kita nak capahkan dia. Macam mana kita nak capahkan dia? Okey, first tarik daripada kepala objek. Oh. <laughs> Sampai paksi kan tak? Ya. Yeah. Dan ada kepala anak panah. Oh, dah terlajak. Siapakah terlajak itu? Put, garis putus-putus. Okey. Sampai garisan pertama. Ya. Yeah. Sengit-bengit. Dan ada kepala nak panah. Good. Okey. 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 Itu garisan yang kedua. Oh, puas hati. Garisan yang ketiga. Daripada kepala objek, lalu pusat optik. Kepala objek, Ya, yeah, lalu pusat optik. Oh, wah, dua-dua menyimpang. Ah, ha, ada satu tu, tu straight. <laughs> dah tak roman dah. Ha. dah lah bengkok lah ujungnya tu. Okay, straight. Okay. Ha, garisan ni lurus. Okay. Kepala anak panah jangan lupa. Ah, ha, sebelum dan selepas kantar. Dekat garisan sini tu, ya. Yeah. Saya rasa yang ni nak lukis image dah tak nampak dah ni. <laughs> okay. Cikgu ha. tak nampak jalan. Nah, tu, tu, tu. Dah kelang kabut dah nampak je tu. Masya Allah. Oh, dah alih terus. <laughs> Okey anak-anak, gini sebenarnya aktiviti santai je. Okey. Uh, alright. Hihi <laughs> lagi eh. Okey, boleh tak kita minta? Okey, kali ni kita nak minta um, ha, sebelum saya kata, saya beli, boleh tak uh, se oh, seseorang volunteer untuk lukis uh, garisan sini nak kata cekung ni? Eh. Angkat tangan je. Uh, saya sebut nama dia. Siapa yang first kali angkat tangan, nah, dia kena lukis. Dia boleh lukis. Bukan dia kena lukis, dia boleh lukis. Ada tak yang volunteer? Ramai yang sedang melukis tu. Tapi kita nak sorang-sorang je yang buat. Ha, Hanis. Okey. Saya nampak nama Hanis. Okey, sekarang Hanis saya bantu dulu untuk padamkan uh, karya kreatif Hanis dan rakan-rakan. Kita padam sekejap. Okey. Siapa Muhammad apa yang raise hand ni? Okey, kita bagi peluang Hanis dulu eh. Okey. Kita padam, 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 padam. Saya cuba ya cikgu. Eh tak apa. Yeah. belajar jangan risau untuk salah. Jangan takut melakukan kesalahan. Cik Wah. Okay. Alright. Semua dah padam. Sekarang ni kita nak tarik. Hmm. Alamak, image ni tak boleh nak tarik sekejap eh. Nis eh. Nak tarik image sekejap. Duduk tengah-tengah balik. Oops. Ah, yang lain, bagilah peluang Hanis melukis. Ha, kali ni kita nak tengok uh, apa Hanis melukis. Hanis, kalau sambil melukis tu menerangkan pun boleh Hanis. Mula-mula nak buat apa, lepas tu nak buat apa. Okay. Boleh? Saya cuba, saya cuba. Ya, yeah, boleh. Tak apa. Don't worry. Okay, silakan. first, tarik daripada objek ke... ke... Saya tak tahulah nama ni cikgu. Aksi kanta. Paksi kan? Ha. Ha. Eh, apa saya buat ni? Sekejap. Ha, tak apa, tak apa. Kami hmm. semua faham. Hmm. <coughs> Kami semua faham, Nuri. worry. Lepas tu, buatlah anak panah dia. Lepas tu dari Paksi kanta ni. Macam uh, mana nak cakap? Susah lah. Sebab si tu kita nak capahkan dia kan? So ha. kita tarik daripada mana kita nak capahkan dia tu? Tarik dari sini pergi ke sana. Sini tu dari mana? Daripada yang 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 tadi tu. F tu apa? F tu apa? F. F. Ha. Ah. Titik fokus. Ketik yeah. Fokus. <laughs> Ha, sebenarnya kita Lepul. kena tarik garisan tu daripada titik fokus. Ha, tapi mesti putus-putus. Ha, buat dulu Hanis. Putus-putus-putus-putus sampai dicapah. Sampai garisan capah. Kat mana nak buat putus je? Ah, daripada dekat ah, dekat F tu. Ah, dekat F tu. Ha, bantulah, bantu Hanis. Ah, saya, saya, saya senyap tampu, dulu eh. bantu. Dekat F tu. Ah. Titik dia putus-putus. Ha. Oh, titik dia dia condong ah titik F tu sampai yang ke anti buat yang menara naik tadi tu. Tapi dia putus-putus. Macam -putus. ni. Ah, ah. Macam so, naik terus. Yelah naik, tapi yang first tu kenapa yang buat naik ke atas? Oh, dia sampai sapa. ke titik tu, sampai paksi tu je. Maaf cikgu, saya tersalah. <laughs> tak apa. Okey, lepas so, saya naik. Ah. Ha. Okay. So, jangan lupa nak mana guys. Hmm. Nombor, nombor. Nombor, nombor kena juga ke cikgu? Tak, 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 tak. Eh. Nombor tak. Asyik baik. Boleh <laughs> okay, terus eh? Hmm. hmm. Dah ke sini. Yang ni ke bawah pun tak ada cikgu. Haa, -ha, kita nak bagaikan ke bawah. Dari objek. Yap. Dari objek ke... Sini. Macam ni. Objek lalu pusat optik ah Terus straight. Eh, dah. Ha. ha. So, Jangan lupa. Ayah. Anda... Okay, terima kasih. Siapa tak tahu. Eh, tak habis lagi. Eh, tak habis lagi, eh, tak habis lagi ke? <laughs> ha. Tak tahu oh, lagi. Oh ni. Ha. Image ni cikgu. Ya, yeah, image belum bentuk. Ah. Okay, okay. Tak apa, tak apa. Aduh. Saya game tak cikgu. Maaf, maaf so, uh -huh. image. Macam mana yeah. ya nak tulis ni? Ya Allah. Okay. Hanis nak tanyalah. Uh, kepa apa kepala nak panah image tu ke bawah ke ke atas awak lukis tu? Ke bawah lah cikgu. Ha, sebenarnya ke bawah ke ke atas? Ke bawah ke ke atas. Okey okey, saya, saya saya bagi clue, saya bagi clue. Saya bagi oh, ke atas atas, <laughs> ah, oh, betul ke atas sebenarnya? Oh, oh. Lupa-lupa. Ah, kan? Allah. Ah, betul, gak, betul kan? Betul kan? Of atasnya. Betul. Sekejap. Siapa buat tu? Ah, padamkan. Yang salah tu padamkan. Okey, Badam. Putus pula. Okey. Hmm. Image. Okey. Dah la guru ya. Tak apa. <coughs> Freehand kan? Uh. Alright. Okey. Cuma saya nak ni sikit. Oh, silap. Okey. Um, Okey, Dekat paparan saya ni ada sedikit. Saya nak bersihkan sikit. Bagi kita nampak. Okey. Okey. Ah, lepas tu sebabkan imej ni maya kan. So dia kena putus-putus. Oh, wah. Hilang tu. Hilang tu <laughs> <laughs> ah, kan ni. Ah, buatkan buatkan. Saya dah terputus-putus hilang tu dia. Okey. Ada kau kau saya tolong tu. Ah, ha, tu tu. Kepala dia, kepala dia. Kepala anak panah. Ah, ha, putus-putus satu. -putus <laughs> Tapi kan kepala anak panah jangan terlajak daripada di, uh, persilangan. Kalau yang macam sekarang ni dah terlajak tu. Oh. Tak boleh, tak boleh. Dia kena sebelum. Ah, ha, kisah okay, saya padamkan. Okey, buat kepala baru. Mesti dekat tengah-tengah tu jugaklah cikgu. Yes, Sini. dekat tempat silang. Ha, ya. Yeah. Ha. Oh, tu. Ha gitu. Baru okay, betul. Ya. Yeah. Kirinya anak panah dia memang dekat uh, titik silang tu lah bukan selepas dia ataupun sebelum. Ya, yep, betul. Betul, tepat. Oh. Ha. Anak panah kepala anak panah memang kena ngam-ngam dekat titik bersilang. Lagi satu, uh, kaki objek tu kan, kaki objek tu betul ngam-ngam dekat paksi utama. Okey, paksi utama yang mana? Yang straight ni melintang setengah ni ni paksi utama. Kaki dia tak boleh tergantung. Maksud saya macam ni. Ah uh, okey saya tambah sikit lukisan. Okey, dia tak boleh tergantung kalau lukis dia macam ni. Tak kena langsung. Salah. Ha tu jadi salah. Atau kalau dia uh, ke bawah. Macam ni je kan buat dia tergantung. Pun salah. Maksudnya kena ngam-ngam dekat uh, paksi utama sampai dekat titik bersilang. Ha uh, clear kan? Clear ya, cikgu. Alhamdulillah. Dan ingat kan eh, lukisan kalau kalau dia maya, so image tu mesti garis putus-putus. Saya besarkan sikit lah sebab tu memang kecil. Okay. Kalau dia nyata, dia garis terus. Kalau anak nak perasan kan, ah, kejap eh, saya nak buat divide, divide dua. Okay. Kalau anak nak perasan kan, kan saya kata tadi kalau nyata ni sebelah kanan kan, semuanya akan jadi songsang tau. Kalau sebelah kiri ni, Image ni maya. So, image ni tegak. Uh, okay. Uh, kenapa? Dia ada jawapan bila kita dah lukis uh, banyak gambar rajah ni kita nampak. Satu lagi, uh, kita nak tahu kepala objek tu kat mana. Okay, saya guna warna hijau. Tengok garisan ni. Garisan warna hijau eh. Yang lalu dekat pusat optik ni. Okay. Ini garisan kepala objek. Ini garisan kepala objek. Sebab tu kepala dia dekat atas. Bukan kat bawah tadi. Okay. Garisan kepala. Cuba tengok yang first. Eh, hilang dah. Ah, oh, tak ada dah. Yang first dah terhilang lah. Sekejap, sekejap ya. Whiteboard pertama. Oh, whiteboard pertama dah tak ada rupa. <laughs> dah hilang. Tapi, kalau uh, kalau anak-anak tengok dekat whiteboard yang kedua ni. Tengok whiteboard yang kedua. Uh, okey garisan dia, garisan hijau tu adalah garisan kepala anak panah kepala ob, kepala image. ni, eh? Kat mana uh, image tu kepa, apa ni berada Dekat kat situ kepala dia. Mm, dia mesti senang nak ingat macam ni lah. Dekat sini tak boleh ada. Dekat paksi utama ni tak boleh ada kepala anak panah. Kalau buat macam ni jawapannya salah. Eh jawapannya salah. Okay ingat tu. Betul yang saya tanya tadi image tu terbalik ke? Ha, okay. Alright. So kita patah balik kepada kita punya slide. Okey, anak-anak ada buku teks tak dengan anak, anak? Buku teks dekat dalam laptop je ada cikgu. Oh ya. Yeah. Hmm, tak boleh nak pula nak lukis kan? Ha okey. Baik baik tak apa tak apa tak apa. Uh, ah, cuba fahamkan dulu eh cara dia. eh. Uh, cuba fahamkan dulu cara sebab sekarang ni kita nak mula melukis uh, beberapa gambar rajah ni. Okey. Alright. Uh, tadi siapa yang tanya? Saya sukalah soalan tadi tu. Uh, uh, image tu ada macam-macam rupa ke, macam-macam bentuk ke, macam-macam saiz ke? Uh, okay. Saya sangat suka soalan tu. Sebab soalan dia in advance. Okay. Sekarang ni, saya, tadi saya dah cakap kan, kalau image tu nak dibentuk berdasarkan kat mana objek tu berada. Okay. Sekarang kita nak tengok one by one. Objek tu berbeza kedudukan dia. Okay. Yang pertama ni. Objek lebih jauh daripada 2F. Cuba tengok eh. Anak panah objek ni jauh daripada 2F. Ni 2F. So dia lebih daripada 2F. Okay. So macam mana nak buat? Cara yang sama lukis garisan yang pertama. Okay. Straight. Sampai dekat paksi kanta uh, tumpukan ikut uh, lalukan dia dekat titik fokus. Okay. Straight. Sampai bawah. Okey garisan yang kedua ke kepala anak panah jangan lupa garisan yang kedua mesti lalu pusat optik straight okey nampak tak dekat mana dia bersilang okey so ha uh, nampak kan ha uh, so kita buat ha uh, kita buat uh, image di tempat bersilang dan jangan lupa tulisan image okey um, mira oh mira Ya, saya dengar. Mira, boleh tak Mira terangkan, image tu berada di mana? Kalau kita gunakan apa yang kita nampak dekat gambar rajah kan? So sekarang ni image baru yang terbentuk ni di mana kedudukan dia, Mira? Bahagian image nyata. Image nyata betul. Dan image ni berada di antara F dengan dua F, betul kan? Oh betul, betul. Ah sebab dia berada di antara F dan 2F. Okey, saya nak tanya seterusnya sekejap saya kena buka participant baru saya nampak. Okey, saya nak tanya um, Muhammad. Muhammad je nickname-nya. Ada kan? Ada ke nama Ah, okey. Muhammad, uh, boleh tak Muhammad terangkan tentang size image berbanding size objek? Ah, uh, uh, cuba Muhammad bandingkan size image tu dengan size objek. Size image. Hmm. Apa yang Muhammad boleh cakap? Beza size image dengan objek tu? Ya, uh, ya. Yeah, yeah. Nampak kan dekat skrin kan? Uh, belah kiri ya, eh, Maklimah. Ha, ah, ya, yeah, ya. Yeah. Sebelah kiri tu objek. Sebelah kanan tu image kan? Soalan ah. saya, uh, apa beza size image dengan size objek? Size je, size je Muhammad. Ya, dia, dia image tu lagi pendek Malima. Ya, yeah, betul. Ha, itu yang saya nak tahu tu. So sekarang ni, kalau kita tengok, terima kasih Muhammad. Okay, okay. kalau objek tu berada jauh daripada 2F, maka titik persilangan tu akan menyebabkan image terbentuk lebih kecil daripada objek. Nampak tak? Lebih kecil daripada objek dan dia berada di antara F dan 2F. Okay, anak-anak, bila kita nak terangkan tentang image, Okay, soalan dia tanya, nyatakan ciri-ciri image. So anak-anak kena jawab tiga, kena nyatakan tiga ciri image ni. Okay, pertama nyatakan dia, eh, nyatakan dia tulis ciri image ni, dia nyata ke dia maya? Kedua, dia tegak ke dia songsang? Apa maksud tegak? Tegak tu ke atas lah. Songsang tu kepala dia kat bawah lah terbalik. Tapi jangan guna perkataan terbalik, katanya songsang. Saiz image bagaimana? Okay, So saya nak tanya kepada hmm, mm, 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 siapa kat insan bertuah yang boleh saya tanya? Uh, tadi Khadijah, Khadijah tak boleh respon dengan tadi. Hanidja? Nah tadi tu Khadijah dia dia dah buka mic tapi suara dia tak dengar Haa Haah, uh -uh, itulah tu. Yang yeah, problem. Mm, oh, okay, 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 okay. Um kalau Dina? Ah Dina adik ke Okey, Dina, Dina boleh bantu saya Dina? Dina gambar miau. Dina seorang yang malu cikgu. Oh patutlah gambar miau. Shy shy cat. <laughs> Okey. Ah oh, tak apalah. Ah uh, Adib Daniel, oh, saya rasa saya tak panggil lagi nama Adib Daniel. Kan Adib. Adib ada dua orang ni, Adib Daniel, Adib Zikri. Adik Daniel? Ya, cikgu. Okey, bantu bantu saya dan rakan-rakan. Kalau soalan tanya ciri-ciri imej. Okey, saya saya bagi tahu soalan Daniel uh, uh apa Daniel jawab eh. Okey. Uh, imej yang terbentuk ni, imej yang terbentuk ni nyata ke maya? Nah, nyata cikgu. Betul, bagus. Okey, dia tegak ke songsang? Tegak tu uh, kepala anak mana ke atas, song-song tu kepala anak mana ke bawah terbalik. So, Som. yes, dia adalah song-song. Size image? Size image dia lebih kecil. Lebih kecil dari? Lebih kecil daripada objek. Yes, good. Okay, thank you Adib Daniel. Okay, kalau macam tu boleh tak Adib Zikri, uh, sedap pula nama Adib kan, Adib Zikri uh, bagi tahu ketiga-tiga ciri image. Ya cikgu. Ah, ha, boleh tak Adib Zikri tadi Adib Daniel dah bagi tahu dah one by one. Okey, kalau soalan dia tanya hmm? macam ni. berdasarkan gambar raja, berikan tiga ciri imej yang terbentuk. Okey, jawapannya ialah tiga imej yang terbentuk. Tiga ciri imej. Hmm. Hmm. C ah. Ada ada panduan tu dekat situ tu. Tadi adik uh, ni pun dah jawab. Tiga ciri image. Yang dekat sebelah bawah ni. Pilih je yang betul. Nombor satu. Oh yang yang nombor satu Maya. Eh Maya Maya ke nyata? Eh, eh, nyata, nyata, nyata. Nyata kan di sebelah kanan ni nyata. Okey nombor dua. Hmm. Ah, uh, sonsang. Betul. Nombor tiga. Kecil, ah, uh, semakin kecil. Bukan semakin. Lebih kecil. Oh, lebih kecil. Lebih kecil daripada siapa? Lebih kecil daripada objek. Yes, good. Very good. Thank you so much, Adib Zikri. So, anak-anak, okay. ah, bila jawab soalan, itulah jawapannya. Jangan tulis, apakah ciri-ciri imej? Satu nyata, dua maya. Salah lah. Okay, maksudnya yang saya tulis ni, pilihan, pilih yang betul. Nyata ke maya? Okay, so dia nyata. Tegak ke songsang? Dia songsang. Size imej? kecil daripada objek. Uh, okay, itu yang pertama. Now, kita tengok yang kedua. Okay, ini kalau objek lebih jauh daripada 2F. Sekarang kita nak tengok objek ada dekat 2F. Anak-anak, kalau anak-anak lukis memang seronok tau sebab kita lukis satu, satu, satu kan. Okay, tak apa. Nanti mungkin Mu'alimah, apa ni Fatim boleh bantu ke kan. Ha. Uh, sebab um, bila dah bersemuka nanti mudah. Kalau tak bersemuka ni memang payahlah uh, nak apa nak ada touch directly okey secara bersemuka face to face memang susah sikit tapi kalau ada rezeki kita dah bersemuka nanti mungkin kita boleh buat sama-sama okey alright so sekarang ni objek pada 2F ngam-ngam dekat 2F okey first sama je macam tadi okey garis lurus sampai kat paksi kanta kemudian sebab dia kanta cembung terus lalu dekat pusat uh, titik fokus second daripada kepala objek, lalu pusat kanta terus. Straight, strong. Okey, tengok kat mana bersilang. Oh, dia bersilang dekat sini. Dan perhatikan, dia bersilang ngam-ngam dekat 2F. Ha, ah, okay. So, kalau objek dekat 2F, kan, maka image juga dekat 2F. Size. Size image akan sama dengan size objek. Okay, tu special untuk 2F. Okay, ingat eh, kalau objek pada 2F, image di 2F juga. Okay, nyata ke? Ah, ni seronok ni, nak tanya ni. Ah, kita tanya siapa? Uh, be -be uh, Ira, Ira, bantu saya Ira. Ini saya. Yeah. Okay, boleh Ira terus nyatakan Ira. Ciri-ciri, tiga ciri image. Hmm. Nyata ke Maya? Hmm. Hmm. Dia nyata. duduk, ah, di sebelah kanan. Image ni sebelah kanan. So nyata ke Maya? Nyata. Alamak dah terputus. Boleh Ira? Nyata ke? Nyata, okey. Tegak ke songsang? Song Song? Song Song. Betul. Saiz imej macam mana tadi? Hmm. sama daripada objek. Ya, yeah, hmm. bagus. Itulah tiga ciri imej. Ha, so dia nyata sebab duduk sebelah kanan. Dia songsang ha, sebab tak sama kan dengan objek, dia songsang pada objek. Okay. Dan saiznya sama dengan objek. Saiz imej sama dengan objek. Itu yang kedua. Ini kan anak-anak alatan dia macam mana tau? Macam mesin fotostat. Eh? Kalau yang pertama tadi, ah, kena return, ah, kena patah balik yang pertama tu, kalau uh, objek berada lebih pada 2F dan image-nya adalah nyata, sonsang dan kecil, okay, ini image jadi kecil pada objek tau, macam, oh, sorry, macam dekat kamera, perasan tak dalam kamera kita, kita ambil gambar kan, objek lebih besar daripada image. Ah, itulah dia punya alatan optik dia. Ha itu kalau objek lebih jauh pada 2f tapi kalau objek sama dengan 2f atau objek berada pada 2f soalan tadi seperti mesin fotostat ha sebab kita nak hasilkan ob, uh, image yang sama okey yang ketiga objek di antara f dan 2f okey so cara yang sama tarik lalu dekat pusat optik, titik fokus kemudian garisan kedua lalu dekat pusat optik tengok garisan bersilang Oh, garisan ambisi yang dia nun no, jauh dekat hujung. Ah, ha, jauh sangat dekat hujung. Okay, So, situlah image-nya. Jangan lupa tulisan image. Okay, Image, kedudukan image, uh, image lebih jauh dari 2F. Kan ni, image lebih jauh daripada 2F. Okay, ciri-ciri image. Siapa nak volunteer? Siapa raise hand, boleh raise hand. Tak ada. Ha, oh, kalau macam tu saya panggil Lailatul Abj. Ah Farhan. Okey Farhan. Yang nanti kedua saya panggil Ahmad. Okey. Alright. Ada tiga nama Farhan, Ahmad dengan Nadia. Okey saya panggil Farhan dululah. Farhan. Okey. Okey, berikan tiga ciri imej yang terbentuk. Um, nyata. Betul. Sonsang. Betul. Dan saiz imej lagi besar daripada objek. Very good. Tepat. Rasa-rasa uh, kan? Um, alat apa ni? Alat apa yang imej dia lagi besar pada objek? Kanta pembesar. <laughs> kanta pembesar. Kanta pembesar tidak. Uh, tapi saya, saya nanti saya terangkan kenapa tidak. Uh, biasa tak tengok yang projektor tu? LCD projektor kan? Ah, uh, biasa. Ah, uh, kan? Ah uh, dekat ah oh. uh, kan dekat komputer kan kecil kan? tapi hmm. bila kita paparkan dia besar. Ha itulah dia punya ob, uh, alatan optik. Maksudnya kalau nak buat LCD projector, objek dia mesti berada di antara titik fokus dengan dua kali titik fokus. Ha okey. Tahniah Farhan kan tadi? Yeah. Alright, Tahniah. Betul dah fahamlah tu. Alhamdulillah. Okey, next sekarang ni kita nak tengok oh, pelajar. Uh, objek ni sekarang ni betul-betul berada dekat F. Okay, kepala dia dah terhalang dah. So tarik uh, macam biasa, teruskan macam biasa melalui dekat pusat optik. Tetapi dekat sini, kalau lah saya tak, uh, kalau tak tengok garis putus-putus ni kan, tengok garis terus. Kita so, tarik, yang ni tariklah sampai bila-bila pun dia tidak akan bersilang. Tariklah yang sebelah belakang ni S sampai bila-bila pun dia tidak akan bersilang Anak-anak dia ada kaedah tau Kalau kita tengok sebelah depan ni Garis terus ni Kita tengok kita tarik Dia tidak bersilang Kita tarik pula belak belakang-belakang Tapi kena tulis putus-putus lah Buat garisan putus-putus Tarik boleh tak bersilang Tapi nampaknya dia tidak boleh bersilang So image dia tidak terbentuk Tapi kita boleh kata image tu terbentuk di infinity Di tidak terhingga Image tu terbentuk di tempat yang tidak terhingga Tidak terjangkau Okay Okay Alright. So ada ke apa sifat image ni? Okay. So image ni yang ter, yang terbentuk di kawasan yang tidak terhingga ni, dia maya. Sebab so, kita tak nampak dia. Dia tegak dan dia dibesarkan. Tapi kita tak nampak. Okay, ciri-ciri image ni. Selalunya yang dia tanya ini ialah apakah alatan optik? Eh, alatan optik yang yang uh, yang image ni terbentuk dekat infinity. Seolah-olah tak nak tengok image pun. Ha. Huh. Seolah-olah alatan optik ni tak nak tengok image pun. Okay, so jawapannya adalah uh, lampu sorot. Siapa tahu apa itu lampu sorot? Bahasa Melayu lampu sorot. Saya rasa kalau sebut bahasa Inggeris anak nak tahu. Apa itu lampu sorot? Spotlight ke? Ya, yeah, tepat. Siapakah itu? Saya. Hanis. Okay, tanya Hanis. Betul. Okay. Uh, kita tak nak tengok pun image dekat spotlight kan, yang kita nak tengok adalah cahaya dia, sebab tu lah uh, kita kena letakkan objek dia betul-betul dekat titik fokus supaya kita dapat tengok sinar cahaya dia. Jadi selalunya macam inilah kalau anak-anak lalu-lalu dekat tempat yang ada funfair kan, dari jauh kita nampak ada uh, spotlight yang dia gerak-gerakkan tu uh, kan. Haa, so kita nak tengok sinar cahaya dia tu sebenarnya. Okay, alright. Inilah image yang terbentuk di infinity. Tak boleh bersilang pun garisan dia. Okay, haa, ini yang Farhan jawab tadi tu. Kenapa saya kata uh, kantar pembesar tadi kurang tepat? Okay, ini jawapan dia eh. Kita tengok. Objek ni berada di antara F dan pusat optik. Haa, so dia berada di antara F dengan pusat optik. Uh, ah ada tulis pun dekat situ digunakan sebagai kanta pembesar. Kita tengok macam mana. Okey, buat garisan macam biasa. Okey. Lalu uh, garisan selari sampai a uh, paksi kanta, Kemudian keluar dekat titik fokus, ambil satu lagi garisan lalu dekat pusat optik terus. Okey. Kalau dua-dua garisan ni kita sambungkan terus sampai bawah, dia tidak akan bersilang. Kan? Dia tidak akan bersilang. Tapi kalau kita sambung dia ke atas dia boleh bersilang. Ha, tapi disebabkan kita kita sambung kat dia dekat belakang, belakang kanta, jadi kita kena buat garis putus-putus. Okey, ini pun sama. Dan dia bersilang. Maka imej dekat sini adalah imej kanta cembung tapi terbentuk sebelah kiri. Ha dan dia adalah garis putus-putus. Uh, Ahmad, Ahmad angkat tangan tadi rasanya Ahmad? Ya, okay, cikgu. Uh, Ahmad, apa maksud imej yang garisnya putus-putus? Imej maya. Bagus Ahmad. So ini adalah imej maya. Okay. So di manakah kedudukan imej? Imej ni duduk kat mana? Uh, duduk di belakang kiri. Dekat kiri lebih jauh daripada F. Ataupun ha, lebih jauh daripada F. Imej ni berada jauh daripada F sebelah kiri kan. Okey boleh tak Ahmad berikan ciri-ciri imej? Tiga ciri imej? Uh, Maya. Uh -huh. Tegak. Uh, Tegak. Uh, Itu saiz ses imej. Cengit nak cakap je Ha, uh, apa yang Ahmad nampak? Image tu dengan objek? Uh, objek lebih kita-kita fokus image. Image lebih? Image lebih besar. Tari? Yes. yes. Ya, betul. Itulah kan tapak besar. Kalau anak-anak nak tahu, okay, macam ni. Hmm, okay. Okay, ni kena buat imajinasi eh. <laughs> um, ini adalah ke saya boleh print screen? Sekejap eh, saya try. Kalau dapat print screen, kita tampal dekat dekat board. Sekejap eh. Cuba. Saya tak pernah cuba. Cuba sekejap. sekejap. Tapi kalau dia left tak boleh. Uh, tak boleh. Okey, tak apalah. Okey. Um, ah boleh alhamdulillah. Sekejap eh, saya crop je. Sebentar. Okey, kita nak tampal dekat bot Ini lukisan lukisan Nadia. Sekejap. Okay, alright. Eh, okay. dia ambil masa sikit nak tampal. Okay. Saya besarkan. Okay. Alright. Apa yang saya nak tunjuk ialah ini ni diibaratkan, uh, bukan diibaratkan, memang betul lah. Ini adalah kanta pembesar. Okay, um, merah, um, hijau. Okay, warna hijau. Okay, ini kanta dia. Eh, ini kanta dia. Okay, ini pemegang. Okay, pemegang kanta. Okay, alright. Mata kita kat mana? Mata kita kat sini. Ini uh, mata kita lah. Hmm. Apa mata tu cikgu? Ha, mata ni bulu mata. Ha, kalau nampak lah ni mata kita. Okey, so sekarang ni kita melihat objek uh, ni kita kita tengok uh, objek ni berada sama arah dengan kanta. Uh, Okey, kita tengok eh. ni mata kita, ni mata mata. Okey, dan objek tu berada di bawah kanta. So kita tengok macam ni. Sebab tu image, bila kita tengok image, image bukan terbentuk depan kanta tapi image terbentuk dekat belakang kanta ni. Sebab tu image ni dikatakan image yang maya. Dan kalau kita tengok kanta pembesar pun kita tahu pun image tu lagi besar daripada objek. Ha. Malah kanta pembesar ni adalah kanta cembung yang boleh kita gunakan untuk menumpukan cah cahaya. Okay. Uh, alright. Sebab itulah dia satu-satunya image maya bagi kanta cembung. Okay. Last. Eh, belum last lagi. Nak tengok kanta cekung. Okay. Nak tengok kanta cekung. Okay. Uh, kanta cekung ni dia bandingkan dua je. Pertama kalau objek ni lebih jauh daripada 2F. Kat sini lah. So, cara kita tarik straight, kemudian kita tarik uh, daripada titik fokus, capahkan dia. Jangan lupa kepala nak panah. Okay, kemudian kita tarik straight daripada kepala objek lalu dekat pusat kanta. Tengok kat mana garisan bersilang. Oh, situlah imejnya. Jangan lupa tulisan imej. Okay, so kedudukan imej. Okay, kedudukan imej berada di antara oh, Nadia, bantu Nadia. Nadia kita bagi kanta cekung ya. Ha, ni cikgu. Ha, Nadia bantu Nadia. Kedudukan imej tu berada dekat mana? Antara pusat optik dengan titik fokus. Bagus. Di antara pusat optik dengan titik fokus. Bagus. Okay. So, tiga ciri image, Nadia, silakan. Ciri dia, maya. Okay. Lepas tu, tegak. Mm-hmm. Lepas tu, image lagi kecil daripada objek. Okay. Terbaik. Alhamdulillah. Betul, Nadia. Tahniah. Okay. Alright. Dah faham dah tu? Ah, saya, saya Alhamdulillah di hujung-hujung ni saya rasa puas hatilah. Alhamdulillah nak-nak lah. Okay. Dan satu lagi sebelum kita berakhir. Dah nak habis dah 4, 4 pula. 71 ni. Okay. Objek ni berada di antara F dengan pusat optik. Cara yang sama kita tarik, capahkan dia. Kemudian tarik pula uh, garisannya. garisan dia. Okay. Sekarang ni uh, masalah dia adalah F uh, objek ni berada kurang pada F. Okay, so macam mana pun capahan dia mesti tarik pada F. Dia mesti tarik pada F keluar. Okay, so kat mana dia bersilang, situ ada image. Dan uh, image terbentuk di antara F dengan pusat optik. Okay, image dengan pusat optik dan ciri-ciri image-nya sama seperti yang telah Nadia sebutkan tadi. Okay, um, kalau anak-anak perasan, saya selalu terangkan kat, dekat anak-anak uh, murid saya kan, kalau imej tu maya, dia mesti tegak. Perasan tak? Kalau imej tu maya, dia mesti imej tegak. Kalau imej tu nyata, dia mesti sonsang. Hmm, perasan ke tak? So sebab tu kan, kalau dah ada satu jawapan, uh, dia nyata ke maya? Nyata. Oh, of course dia sonsang. Mesti dia sonsang tu. Dia punya kedudukan. Uh, image tu Image tu uh, maya, image tu maya, maka mesti dia tegak. Ha, ni saya cakap tadi, kejap eh. Hmm. Nak tengok gambar yang terus ada image. Haa ni. Kejap. Haa ni, macam mana nak tengok. Kalau image nyata, dia mesti song Tapi kalau image tu maya, kejap eh maya, Alamak, uh, lupa pula. Hmm. Saya tarik sekejap. Kalau image tu maya, okay. tarik garisan dia sekejap. Eh. Ha, ah, ni. Kalau image tu maya, dia mesti tegak. Sama juga macam oh, macam kalau kata cembung yang last kali tu. Ah, ah yang ni. Jai, eh? saya present. Okay. Tengok anak-anak eh. Uh, tengok, kan, ni kan tercembung kan? Image-nya Maya. Dia mesti tegak. Ha, so ingat kembar lah. Saya selalu panggil kembar. Kalau image tu Maya, dia mesti tegak. Kalau image tu nyata, dia mesti sonsang. So kita tinggal nak tentukan saiz dia je. Eh, saiz dia lebih besar pada objek ke, saiz dia lebih kecil pada objek ke, saiz dia uh, sama dengan objek ke. Right, nah, kena tulislah. Okay, sekarang ni kita nak tengok dia punya kesimpulan bagi image, bagi kanta cekung. Kesimpulannya adalah, ciri-ciri image yang dibentuk oleh kanta cekung bagi mana-mana jarak objek. So, ciri image kanta cekung ni, ini je. Kalau cembung dia beza-beza tau. Kalau cekung, ini saja ciri dia. Iaitu cirinya maya dan dia tegak, lagi kecil pada objek, berada di antara objek dan kanta cekung. Tengah-tengah berada di antara objek dan kanta cekung. Okay. Alright. Kita dah habis slide. Okay. Kita nak buat uji minda. Ha. So sekejap eh. Saya bagi paparan latihan. Anak-anak ada apa-apa nak tanya tak? Clear ke tak clear ke? Petang-petang ni agak penat kan? Okey tak ni? Ah, uh, cikgu. Ya. Ya untuk cekung tadi saya mm -hmm. tak dapat tu. Cekung tadi uh, nak lukis hmm. macam mana? Uh, nak uh. tentukan image. Ah. Oh. ah, uh, okay, okey. Alright, saya patah balik eh. Alright. Tengok balik cekung ni. Cekung kan sifat um, image dia tu je, tak berubah-ubah kat mana pun objek dia berada, itu sahaja sifat imej dia. Kita tengok sama-sama eh. Okey, memula lukis dulu garisan sinar straight selari dengan paksi utama sampai paksi kanta. Lepas tu kita tarik daripada titik fokus, capahkan uh, capahkan sinarannya. Eh, ini cembung. Masya Allah. Apa tu macam pelik je. Sorry, sorry. Uh, ini cembung. Ah, ni. Okey, mula-mula ni cekok ni. Eh? Okey, uh, tengok objek kat mana first. Tarik garisan lurus selari dengan paksi utama sampai paksi kantar. Lepas tu, kita nak buat capah ni. Kita tarik daripada pus uh, titik fokus. Tarik. Okey dan ingatlah yang sebelum uh, uh, sebelum keluar tu dia putus-putus keluar baru garis terus kepala anak panah jangan lupa. Ini garisan pertama. Garisan kedua daripada kepala objek lalu pusat kanta straight. Alright. Tengok kat mana bersilang. Tengok kat mana bersilang, kat situ image. Okay. It, uh, macam saya cakap tadi, tengok garisan yang lalu kat pusat optik ni kan. Ini garisan kepala. Maksudnya semua kepala kalau sebelum Uh, kanta, dia tegak tau. Kalau selepas kanta dia mesti sonsang. Ha kat sini, garisan kepala dia. Okey, so kalau ditanya apakah uh, di manakah kedudukan imej di antara titik fokus dengan pusat uh, optik. Ha, eh titik fokus dengan pusat optik. Ni kat mana kedudukan dia? Kalau soalan tanya apakah ciri-ciri imej, ingat tiga perkara ni dia nyata ke maya. Kalau sebelah kiri, semua ma, ya. Okey, tengok dia. Song sang ke tegak? Kalau sama arah dengan objek, maka dia tegak. Okey, uh, size image. Semua uh, image bagi kanta cekung, saiznya lebih kecil dari ob objek. Uh, Okey, clear tak? Ataupun saya ulang lagi satu. Clear. Clear, Alhamdulillah. Uh, ini pengukuhan lah. okey cara lukis yang sama kemudian kita tengok silang kat mana okey jangan lupa image ah uh, perkataan image okey sekarang ni tentukan sifat dia okey dia maya sebab berada sebelah kiri okey kemudian dia tegak sebab sama tegak dengan objek dan dia lebih kecil daripada image ni lebih kecil daripada objek itulah sifat bagi image bagi kanta cekung mana-mana uh, objek ni duduklah kat mana-mana pun itulah sikap sikap lah sifat dia ciri dia maya tegak kecil pada objek Okay. berada antara objek dan kanta cekung okey alright jom kita uji minda lagi lagi lebih kurang 6 5 5 6 minit lagi okey Uh, tengok soalan pertama, Raja Sinai yang manakah yang betul? Ini soalan sebenar SPM tau. Cuba anak-anak tengok dulu sebelum saya panggilkan insan bertuah. Atau any volunteer nak jawab. Mana yang betul ni? Eh? A, B, C atau D? Okey, kita buat satu-satulah. Cuba tengok A. A ni betul ke salah? Haa.. Uh, kita.. Saya panggil.. Hanis, Hanis. Bantu saya Hanis. Ya, yeah, ya yeah, cikgu. Cuba tengok A. Hmm? A betul ke salah? A.. Mm, ni cembung kan cikgu? Ah, Ni cembung. Hmm.. Tengok garisan dia. Garisan first.. Garisan yeah, second.. Sampai. Kadisani ni Betul hmm. ke salah? Um, macam hmm, Macam tak je sebab dia tak bersilang pun uh, Dia betul memang salah Tapi bukan sebab dia tak bersilang, ni Sebab dia tak sama. Sebab dia tak lalu dekat F Ha. Kesin tak? Ah ha, dia pergi dekat 2F. Dua 2F dua tu yang salah. Sepatutnya keluar pada kanta masuk dekat F. Betul kan? Ha, betul betul. Okey, yang B, Yang B betul salah. Betul-betul. B betul. betul. Okey, yang C? C salah. C salah. Salah kat mana? Salah dekat yang uh, yang atas tu. Aha. Uh -huh. Atas ni dia lalu dekat dekat dua dua F ah, uh, pastu uh, yang tu bawah dah tu salah. Kat dekat, dekat uh, tengah paksi tu? Yes, betul. Ada dua kesalahan dekat situ kan? Okey, hmm. yang D ni salah kat mana pula? di sebab di sarakat tengah tu. Ha, patutnya lalu dekat pusat optik. Okey. Uh. Yang penting anak-anak identify dia salah kat mana, okey. Alright, next. Soalan seterusnya. Okey. Um, uh, siapa yang boleh jawab terus je. Terus interrupt je. Okey. Raja menunjukkan kedudukan objek Q. Objek dia dekat 2F. Di hadapan kanta cembung. Ah, saya ulang balik. Objek dia dekat 2F. Okey, antara kedudukan A, B, C dan D, di manakah image bagi objek Q terbentuk? Kat mana? Dekat C. Dekat C. Kenapa? Sebab 2F akan bertemu dengan 2F juga. Yes, bagus. Betul. Kalau objek dekat 2F, maka image juga dekat 2F. So, automatically jawapannya C. Tahniah. Okey, nombor empat. Antara kedudukan objek A, B, C dan D... Yang mana soalan ni lebih kurang ke atas tu? Yang mana akan menghasilkan image yang sama size dengan objek? B. B. Yeah, ya sebab imej image image dengan objek sama. Ha, dia dah cakap kan sama saiz dengan objek. So image dengan objek sama. Yang soalan ni semua SPM sebenar tau anak-anak. Ha, kalau anak-anak boleh jawab, Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Ah ha, fahamlah tu. Nombor lima, SPM 2012. Raja menunjukkan satu gambar Raja Sina objek tu duduk antara F dengan kanta kanta cembung antara yang berikut yang manakah merupakan satu daripada ciri imej terbentuk dia kan ada tiga ciri kan so dia tak lukis pun imej dia tapi anak-anak ingat tak kalau macam ni garisan dekat sini tak boleh bercantum so dia mesti cantum kat belakang Okay. di mesti centum ke belakang. So yang manakah ciri imej? Adakah sahih ni nyata? Adakah dia nyata? Adakah tak. adakah dia sonsang? Tak. Adakah tak. dia lebih besar daripada objek? Hmm. Ah. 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 Betul. Sebab dia di belakang kan, dia lebih besar pada objek. Adakah dia terletak bertentangan dengan objek? Tak. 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 Dia Ha dia sama arah dengan objek yang saya lukis tadi. Dia sama arah dengan objek. Kalau bertentangan sebelah sini, sebelah kanan. Kalau sama arah sebelah kiri. So jawapannya adalah C. Alright. Nombor 6, 2013. Maklumat berikut menunjukkan ciri-ciri bagi imej yang dibentuk oleh satu kanta cembung. Maya, tegak, lebih besar daripada objek. Okay. Antara kedudukan objek A, B, C dan D, yang manakah akan menghasilkan ciri-ciri itu? Maya tegak lebih besar dari objek. So, objek kena duduk dekat mana? D. Ya, bagus. Mesti duduk di antara F dengan kanta. So dia duduk dekat D. Alhamdulillah. Okay. Itulah contoh-contoh soalan. Saya tak buka lagi yang sebelah bawah sebab saya ingat saya nak ajar dulu pun boleh ubah baru saya buka jawapan, ha, soalan sebelah bawah lah. Ni soalan objektif ni. Yang bawah ni kena lukis. Ha, barulah mudah nak jawab. Kan? Okay, tapi sikit sebanyak sebenarnya kita dah buat tadi, dah lukis. Tadi Hanis kan, Hanis yang lukis. Okay, ciri image kita dah tengok. Okay, ini pun uh, perbezaan antara dua kantar cembung. Yang A ni kantar cembung tebal. Yang B ni kantar cembung nipis. Beza dia jarak fokus. Eh, tengok kat gambar aja je. Jarak fokus ni pendek. Jarak fokus ni panjang. Okay, ini kalau kita nak uji tentang Uh, pemboleh ubah nanti saya akan keluarkan soalan ni lah untuk kita bincang. Okey, uh, soalan uh, seterusnya ni adalah contoh soalan esay. Esay pun nanti kalau kita dah buat teknik menjawab, saya rasa pun anak-anak dah, dah dah settle teknik menjawab, tak salah saya. I, um, ada apa, saya tak ingat. Okey, tapi saya rasa anak-anak dah boleh dapat gambaran lah nak buat macam mana. So yang yang subjektif ni saya hold dulu tapi Alhamdulillah setakat ni saya puas hatilah atas maklum balas walaupun tak semua kan. Tapi saya harap anak-anak boleh jawab dengan baiklah semasa kita bincang soalan-soalan uh, ni. Ada soalan tak nak tanya? Ada kekeliruan lagi atau ada sesuatu yang nak saya tekankan lagi? Ada tak? Tak ada. Okay. Apa? Hmm, saya dah terus left. Okay, sekejap ya Nana. Sorry lah saya dah terus left tu. Um, okay, Cikgu Fatin, saya rasa uh, setakat ni uh, tu sajalah untuk petang ni. Yang tadi saya tertekan left pula. Okay. Okay, um, Alhamdulillah. Uh, terima kasih di atas perkongsian ilmu yang sangat bermanfaat saya kira untuk saya belajar dan saya juga ada belajar benda baru di belakang hari ini. Uh, so Alhamdulillah kita dah sempat bincang beberapa soalan dan uh, nampaklah tadi aktiviti hands on yang uh, Cikgu Aisyah buat um, melukis tu. Uh, walaupun bukan subjek seni tapi dalam sains pun kita ada melukis juga seronok. Nampak pelajar-pelajar ni excited nak melukis. Ha, Belum-belum tadi saya nampak. Okay, um, jadi um, saya kira Um, ada banyak uh, tips yang Cikgu Aisyah kongsi tadi. Contohnya cara nak menjawab apa yang kita gunakan, sel-sel guna, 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 semua tu. Uh, jadi pelajar uh, perlu praktikkan dalam uh, kelas walaupun bukan ujian sebenar. Uh, supaya pelajar bersedia nanti uh, waktu SPM sebenar nanti dah, dah biasa. Uh, sebab kita dah biasa buat dalam uh, kelas. Uh, Okey lah ni dah petang-petang ni masing-masing dah kepenatan daripada pagi uh, sampai petang uh, kita menyusut ilmu uh, walaupun penat kan, walaupun penat memang penat uh, tapi insyaAllah setiap usaha yang kita buat tu mudah-mudahan Allah tunjukkan uh, hasil dia hasil yang uh, cemerlang lah insyaAllah uh, jadi kita tutup